yang terjantan oleh FAM kepada FIFA, mereka telah mengesahkan yang mereka hanya mengemukakan dokumen kepada FIFA berdasarkan kepada semakan dan pengesahan yang telah dibuat oleh pihak kerajaan khususnya JPN. So sekarang ini, Kementerian Dalam Negeri, mana kau nak lari? Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Semakin lama semakin berbelit tentang isu skandal pemain warisan negara yang betul-betul tengah meletus pada ketika ini. Saya kira tidak perlulah untuk saya memanjangkan introduksinya kerana secara asasnya kita semua tahu tentang okey ada tujuh orang pemain warisan and then kemudiannya FIFA mendapati bahawa dokumen itu palsu berdasarkan kepada yang terlibat oleh Vietnam dan macam-macam lagi lah. Cuma sekarang ini tuan-tuan sekalian yang menariknya apabila sekarang ini seolah-olahnya pihak kerajaan dan juga pihak FM masing-masing cuba hendak berlepas tangan. FM kata dia punya hal, kerajaan kata dia punya hal dan macam-macam lagi. Dan bila anda tanya saya, of course lah saya akan kata benda ini ada ada sangkut pun dengan kerajaan juga sebenarnya. Tidak boleh salahkan FAM semata-mata, tak boleh salahkan Harimau Malaya semata-mata. Tetapi bila kita cakap macam tu, wala cukai bengak. Wala cukai kata kita ini cuba hendak mencari salah PMX, cuba hendak mencari salah Madani. Tak boleh ke kalau satu benda tu kau takkan dengan Madani? Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekarang ini kita telah didedahkan dengan surat balas oleh FAM kepada FIFA yang antara lain menyatakan dengan jelas bahawa ini berkemungkinan besarnya perlu diletakkan beban itu kepada kerajaan Madani itu sendiri. Kerana dalam surat balas itu, seperti mana yang telah dipetik oleh FIFA, sekarang kata FAM, mereka telah mengemukakan permohonan kepada pihak berkuasa untuk menentusahkan kelayakan pemain-pemain warisan ini di mana mereka adalah mengemukakan beberapa dokumen dan sebagainya dan terpulang kepada pihak kerajaan untuk menyelidik pihak JPN untuk menyiasat untuk mengkaji tentang betul atau tidak mereka ini mempunyai susul galau warisan dekat negara kita ini dan bila pihak berkuasa khususnya JPN berdasarkan kepada keterangan yang dibuat oleh ketua pengarah JPN itu sendiri mereka dikatakan telah membuat segala pemeriksaan dan juga segala kajian yang terperinci dan mereka mendapati ketujuh-tujuh pemain itu mempunyai susul galuh warisan negara kita ini dan seterusnya layak untuk didaftarkan sebagai pemain warisan negara jadi oleh kerana itu mereka telah pun memberikan dapatan itu kepada FAM dan dapatan itulah yang FAM telah serahkan kepada FIFA untuk submit permohonan memasukkan ketujuh-tujuh pemain warisan ini oh, oh. so in a way kata FAM sekarang ini kerajaan punya kerja aku tak tahu apa-apa sekarang ni kerajaan yang set up semua kerajaan yang siasat semua selidik semua so mereka bagi dekat aku aku bagi dekat kau Aku dan juga pemain-pemain ini kata FAM tak terlibat dalam apa-apa urusan dokumentasi. Aku dan juga pemain ini tak terlibat langsung kalau adalah sebarang usaha untuk memasukkan dokumen dan sebagainya. Sebab semuanya kena dapat pengesahan dari JPN, Jabatan Pendaftaran Negara. Kalau mereka dah sahkan, siapa kami untuk kata tak boleh? Betul atau tidak? So sekarang ini, kata FIFA, FAM tidak menolak kemungkinan yang dokumen-dokumen itu mungkin telah dipalsukan. What? Cumanya, macam saya katakan tadi, FAM kata saya, FAM dan juga player-player tidak terlibat dalam hari ini. Semua kerja JPN. Semuanya kerja Jabatan Pendaftaran Negara. Semuanya kerja kerajaan. Kerajaan yang sahkan. So kami bolehlah mendaftarkan memiliki itu bila kerajaan dah sahkan. Nampak tak ada di situ tuan-tuan dan puan-puan sekalian. So sekarang ini in a way apa yang saya kata sama ini betul. Kerajaan kena bertanggungjawab. FAM bukanlah satu-satu pihak yang perlu dipertanggungjawabkan dan juga skuad kemasan Orang Melaya pun bukanlah satu-satu pihak yang perlu dipertanggungjawabkan. Sekarang ini yang perlu dipertanggungjawabkan ialah kerajaan itu sendiri. Sebab seperti mana kata FAM, mereka yang siapkan, mereka yang siasat, mereka yang bagi pengesahan. So FAM just submit saja. Kesian. Dan sehubungan dengan itu, Setiausaha Agung Perikatan Nasional, Datuk Seri Takir Hassan, telah mengeluarkan satu kenyataan rasmi mewakili Perikatan Nasional di mana mereka menuntut agar satu suruhanjaya diraja dibentuk bagi menyiasat skandal ini kerana ini bukan sekadar isu salah teknikal bukan isu boleh main tak boleh main tetapi ini merupakan satu isu yang besar melibatkan pemasuhan dokumen melibatkan pendaftaran yang tidak sepatutnya melibatkan perbuatan jenayah seperti mana yang telah saya beritahu kepada anda dalam video saya pada pagi tadi dan ini ditambahkan lagi oleh Datuk Taki bila dia menyebut PMX juga mestilah disiasat kerana ada satu artikel seperti mana saya terkongsikan kepada anda banyak kali sebelum ini di mana artikel itu seperti mana kita tahu mengucapkan terima kasih kepada PMX kerana telah memudahkan urusan dokumentasi pemain-pemain tersebut. Jadi, Kata Datuk Taki, kita kena cek sejauh mana keterlibatan PMX dalam hal ini. Apa urusan dokumentasi yang telah dipermudahkan, apa yang beliau telah bypass dan macam-macam lagi. Banyak lagi benda sebenarnya tuan-tuan sekalian yang perlu kita rungkaikan berhubung dengan isu ini. Tetapi kalau anda cakap saya, tak guna anda kata kalau FAM hendak merayu pun sebenarnya sebab ialah benda dah jelas ternyata, memang terang-terangan, memang berlaku penipuan di situ tuan-tuan dan pemerintahan. Ini semua kerja orang gila ni alah. Itulah saya komen. Dan saya rasa mungkin satu-satunya rayuan yang bakal dibuat oleh FAM ialah untuk mengurangkan hukuman. Kali ini itulah mereka telah push benda itu. Ini kerajaan yang salah, bukan kami yang salah. Kami tak tahu apa-apa. Mungkin dengan itu mereka dapat mengurangkan denda yang telah dikenakan dan mungkin juga dapat menyelamatkan pemain-pemain itu daripada digantung dengan begitu lama sampai satu tahun. Mungkin itulah saja rayuan yang bakal dibuat oleh FAM pada ketika ini. Tetapi all and all, macam saya sebutkan dalam banyak video saya, Kerajaan sebenarnya terbabit dalam hal ini. Jangan kata, oh ini isu bola sepak, oh ini isu FAM. Tidak, kerajaan terbabit dan benda ini juga membabitkan Jabatan Pendaftaran Negara dan ini menimbulkan satu lagi persoalan. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita telah berbicara dengan begitu banyak berkenaan dengan isu pemewarisan ini. Daripada masalah pemewarisan itu sendiri, daripada masalah jawapan daripada FAM, daripada segala terperinci, penjelasan yang telah dibuat oleh FIFA dan kemudian tentang peranan oleh kerajaan Malaysia dan sebagainya tetapi tidak dapat tidak, kita terpaksa merujuk juga kepada antara punca mengapakah semua ini terjadi. Saya terbaca satu komen dekat Facebook yang telah ditulis oleh Aidil Khalid di mana Aidil dalam hal ini telah menunjukkan betapa pada 11 Januari yang lepas terdapat satu pengumuman oleh Tengku Mahkota Johor berkenaan dengan mereka telah mengenal pasti enam ke tujuh orang pemain yang boleh dijadikan sebagai pemain warisan negara kita ini dan dalam posting itu juga, mereka telah meminta agar pihak kerajaan Malaysia mempercepatkan urusan dokumentasi mereka ini dan juga pendaftaran mereka supaya mereka ini sempat digunakan untuk kelayakan Piala Asia pada bulan Mac nanti. Di mana benda ini adalah sangat penting, kata Tunku Makita Johor, untuk memastikan yang negara kita, pasukan sepasar kita ini dapat memulakan kempen ini dengan langkah kanan. Pada peringkat awalnya tuan-tuan dan puan-puan, saya seperti mana ramai peminat bola sepak tanah air, memang agak sangsi jugaklah dengan kemunculan beberapa orang pemain warisan ini. Terutamanya mereka ini seolah-olah macam disumbatkan. Macam eh ramai betul orang dari lahir dekat Malaysia dan sebagainya kan. Tapi tak apalah. Masa itu kita letakkan kepercayaan kepada Tungku Mahkota Johor dan juga pengurusan Harimau Melaya serta apa-apa dokumentasi yang telah dibuat oleh FAM sebab itulah bila mereka ini dapat main, maka sudah tentulah mereka ini telah melepasi segala proses yang diperlukan. Dan bila benda macam ni jadi, maka ianya membuatkan kita macam double question lah kan, mempersoalkan semula tentang kesahihan semua ini sebenarnya. Dan memang, pada peringkat awal pun, Tengku Maka Tujuhur lah antara orang yang macam agak beralat bila semua ini terjadi. Termasuklah beliau telah mengeluarkan kenyataan berkenaan dengan double standard FIFA dan kemudian beliau juga telah mempertikaikan tentang, eh kalau betul kita ini bermasalah, kenapa dulu awak bagi main dan sebagainya. Adalah kenyataan-kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Tengku Maka Tujuhur untuk mempertikaikan tentang hal ini. Namun begitu, tidak dapat tidak, kita kena api juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Betapa segala permasalahan ini berpunca dari 11 Januari itu. Berpunca daripada pengumuman itu yang mengatakan ada 6 ke 7 orang pewarisan yang akan dikenal pasti oleh pengurusan Harimau Walayah untuk diserap sebagai pemain kebangsaan. Dan saya bersetuju dengan pandangan oleh Aidil betapa satu siasatan yang telus mestilah dilakukan untuk menyiasat perkara ini. Dan dalam kes ini, kita kena pandang TMJ bukan sebagai seorang anak raja bukan sebagai pemangku Kesultanan Johor tetapi kita kena pandang TMJ sebagai seorang lagi yang menguruskan sepat Harimau Malaya seorang lagi yang menguruskan isu boleh sepat negara kita ini dan juga seorang lagi yang terlibat dalam FAM maka kita kena pandang di situ itu sebab ialah kita faham kalau kita salah ulas berkenaan dengan isu ini memang 3R jadinya tuan-tuan dan puan-puan apatah lagi walau cukai wala cukai-wala cukai dekat luar sana pastinya menanti-nanti saja saya salah ulas untuk mengenakan saya dengan tuduhan 3R tetapi dalam ulasan saya ini, saya tidaklah mengatakan yang TMJ itu salah. Tidak. Saya tak kata beliau salah. Saya cuma katakan, mungkin beliau perlu membantu siasatan. Sebab apa? Sebab ialah, macam yang kita selalu bincangkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, isu ini bukan sekadar isu teknikal. Bukan masalah isu salah daftar dan sebagainya. Tetapi ini melibatkan isu jenayah, isu kerakyatan, isu pemalsuan dokumen dan sebagainya. Banyak benda yang jenayah yang terlibat dalam kes ini. Bukan kecil anak tau sebenarnya. Belum cerita tentang maruah negara yang tercala teruk akibat daripada skandal ini dan macam-macam lagi. Belum cerita selepas ini, memang benda ini tidak akan dilupakan oleh sesiapa pun. Setiap kali kita ada pemain naturalisasi yang betul-betul boleh dianggap sebagai pemain naturalized ataupun kita betul-betul ada pemain warisan yang memang kebetulan lahir dekat negara kita sebagainya kan. Lama-lama orang akan tak percaya kita lagi dah. Orang akan anggap kita cuba untuk menipu lagi sekali. Dan benda ini setelah tentulah akan menyukarkan masa depan bola sepak negara kita ini. Dan saya pun macam faham juga. Bila saya buat video-video mengulas berkenaan dengan hal ini, ramai yang menyebut sama ada dari tempatan ataupun dari negara seberang Indonesia sebagainya, mereka semua menyebut TMJ itu problem. Saya bukan nak kata TMJ itu problem tidak, tetapi tidak dapat tidak. TMJ juga terpalit sama dalam hal ini dan saya rasa beliau wajar untuk membuat siasatan. Itu saja. Dan saya harap kenyataan saya ini tidak disalah tidak dianggap macam hendak menghina sesiapa, tetapi sekadar satu percubaan untuk menyahut seruan oleh Perikatan Nasional agar satu suruhanjaya diraja dibentuk bagi menyiasat perkara ini dari akarnya. Sebab macam saya katakan tadi, ini melibatkan kedaulatan negara. Ini melibatkan maruah negara kita ini. Dan kedaulatan serta maruah negara kita adalah lebih besar berbanding dengan mana-mana individu. Jadi apa-apa pun, yelah macam saya katakan pada awal video tadi, benda ini bukan senang untuk diulas. Benda ini bukan senang untuk kita sebutkan dalam video kerana yelah, sebab benda ini melibatkan seorang anak raja seorang pemangku kesultanan dan juga seseorang yang bakal menjadi sultan sebuah negeri pada masa yang akan datang. Jadi kita kena betul-betul berhati-hati untuk mulai tentang perkara ini supaya tidak kelihatan kita menyentuh isu-isu berkaitan dengan 3R. Namun begitu macam saya katakan, kita wajar pandang semua ini dari sudut pandang bola sepak negara bukan dari sudut pandang kesultanan itu sendiri. Sebab tidak dapat tidak, bila seseorang yang bergelar sultan ataupun anak raja terlibat dalam sesuatu benda yang bersifat umum macam persatuan bola sepak dan sebagainya beliau juga terdedah kepada skrutini dan juga kepada siasatan serta kritikan oleh mana-mana pihak tak boleh buat apalah sebab persatuan bola sepak negara kita ini bola sepak tempatan dan sebagainya ianya merupakan hak umum dan anda kata kalau macam kita tak boleh melemparkan kritikan ataupun membuat teguran demi untuk kebaikan hanya kerana seseorang itu mempunyai darah keturunan raja dan sebagainya jadi macam mana bola sifat kita hendak berkembang? Betul atau tidak, tuan-tuan dan bos dan? Namun itulah macam saya katakan, saya tidaklah mengatakan yang Tengku Mahkota Johor salah dalam hal ini, tidak. Cuma bagi saya, wajarlah beliau ini memberikan kerjasama untuk membantu siasatan agar segala ini dapat dirungkaikan. Sebab sekarang ini dalam posting oleh pihak Johor ini pun sebenarnya telah tertera yang mereka telah meminta bantuan kerajaan untuk mempercepatkan perkara itu. Jadi di sinilah kita nak tahu siapa sebenarnya terlibat. Adakah benar mereka ini merupakan pemimpin warisan yang memang ada surat beranak dan sebagainya? Ataupun TMJ sendiri merupakan mangsa penipuan oleh ejen pemain-pemain ini dan sebagainya? Kita pun tak tahu. Jadi di sinilah kita perlu untuk menyiasat perkara ini dengan tuntas supaya kebenaran dapat dirungkaikan. Having said that, saya yakin dan percaya yang TMJ memang telah pun memulakan langkah-langkah untuk menyelesaikan hal ini. Jadi dalam hal ini, kita serahkan jugalah kepada TMJ kepada pengurusan FAM serta kerajaan itu sendiri bagaimana hendak menyelesaikan perkara ini. Namun tidak dapat tidak, kita kena buat benda ini sesegera mungkin. Kenapa? Kerana sebelum barah ini bertukar menjadi sesuatu yang tidak lagi boleh diselamatkan, maka nak tak nak, kita kena bergerak dengan lebih pantas. Tapi apa-apa pun sekarang ini, maruah negara sudah tercemar. Maruah bola negara sudah kacau. Apa-apa pun yang utama sekarang ini, kita perlu mencari jalan untuk melesaikan hal ini serta mengembalikan maruah bersepak tempatan ke tempat yang sepatutnya.